Terkini, Datuk Seri Salahuddin dikabarkan telah selamat menjalani pembedahan. Untuk perkembangannya, kita terus bersama Kumaran Rajamani di Hospital Sultanah Bahiyah. Kumaran, boleh kongsikan bagaimana keadaan beliau selepas pembedahan? Kumaran? Ya Ramzan, saya ketika ini sedang berada di Hospital Sultanah Bahiyah bagi mengikuti perkembangan kesihatan Dato' Salahuddin Ayub yang sedang mendapatkan rawatan di hospital ini ketika ini. Dan sebentar tadi, Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Saifuddin Nasruddin Ismail telah mengadakan rawatan bagi turut meninjau keadaan semasa Menteri Persekutuan itu. Dan untuk makluman, turut bersama dengan Datuk Seri Saifuddin Nasution sebentar tadi adalah Pengerusi Pakatan Harapan Negeri Kedah, Datuk Mahfuz Omar, yang bersama saya ketika ini. Datuk, terima kasih kerana bersama dengan Buti 130. Mungkin Datuk boleh ulas sedikitlah, memandangkan Datuk ada kesempatan melawat sendiri Datuk Seri Saifuddin sebentar tadi. Bagaimana keadaan kesihatan beliau? Jadi alhamdulillah, semasa lawatan saya bersama dengan Datuk Saifuddin, taklimat diberikan oleh pihak doktor, khususnya Dr. Fitri yang menjalankan, yang bertanggungjawab sebagai ketua pasukan untuk menjalankan pembedahan. Alhamdulillah dalam keadaan yang stabil dan dia sedang dalam pemantauan pihak doktor selepas dikeluarkan daripada bilik pembedahan pada jam 7.30 pagi tadi, dan kini dimasukkan ke dalam ward ICU dan dalam pemerhatian pihak doktor. Dan insyaAllah kita doakan moga Datuk Seri Salahuddin akan diberikan kekuatan untuk terus bangkit dan bangun untuk hidup seperti sedia kala. Dan saya percaya kekuatan yang ada pada diri dia, dan dia sedang ditemani oleh isteri dia yang berada di sisi. Baik Datuk, kita sebenarnya sempat bersama dengan Datuk Salahuddin semalam untuk dalam program kan, dan beliau dilihat masih ceria dan sebagainya. Mungkin Datuk boleh kongsi sikitlah, ada perubahan ke apa-apa yang dilihat selepas itu? Saya tidak nampak apa-apa perubahan sejak daripada pagi. Saya dengan dia daripada pagi, sarapan pagi sampai tengah hari selepas perasmian Persatuan Pengampit Minyak Melayu Utara itu, sebab itu saya berpisah dengan dia. Saya tak nampak ada satu perubahan yang menunjukkan keletihan dan sebagainya. Saya tak nampak ada keletihan pada dia. Tetapi saya percayalah bahawa apa yang berlaku pada dia itu adalah kerana keletihan. Keletihan kerana kepenatan, dia bekerja kuat untuk masyarakat dan untuk rakyat. Dan inilah seorang pemimpin bagi saya yang sentiasa memberikan perhatian kepada kehidupan masyarakat dan rakyat. Baik, terima kasih Datuk. Dan bersama-samalah kita doakan kesihatan Datuk Seri Salahuddin dan semoga beliau segera sembuh. Sekian dulu laporan langsung dari Hospital Sultanah Bahiyah. Kembali bersama Ramzan.